Entahlah, mengapa kita selama ini merasa bangga dengan dosa-dosa yang kita lakukan. Larangan Tuhan pun kita lakukan dengan sangat mudah. Kita makan yang haram, padahal yang halal lebih banyak dari yang haram. Mengapa jari jemari ini tak bosan-bosannya menuliskan status berunsur kekejian, penghinaan, memfitnah, menyakiti, menganiaya dan melukai perasaan orang. Mengapa kita sesuka hati menuduh orang lain sebagai pelaku maksiat, sedangkan kita sendiri menutupi kemaksiatan yang kita lakukan? Kita merasakan kita lebih suci kerana banyak beribadah dan menuduh orang lain sebagai penghuni neraka. Mengapa kita suka membongkar aib orang, padahal kita sangat marah jika orang lain membuka sedikit sahaja aib kita? Mengapa kita membiarkan anak-anak yatim kelaparan tanpa membantunya? Mengapa kaki ini sukar digerakkan ketika azan berkumandang? Sementara ketika kekasihmu meminta untuk dihantar ke satu tempat, kau langsung berangkat meskipun kakimu sedang sakit. Mengapa kita gunakan media sosial untuk memutuskan tali persaudaraan, bukan untuk menyambung silaturahim? Mengapa kita sangat rakus mencari harta sehingga lupa hak orang lain dalam harta tersebut? Mengapa kita mensia-siakan orang tua kita? Malah kita menjadikan mereka hamba untuk menjaga dan menguruskan anak-anak kita. Sedarkah bahawa mensia-siakan kedua orang tua sama saja mensia-siakan syurga? Kedua-duanya adalah pintu syurga bagi kita. Orang tua adalah pintu pertengahan menuju syurga. Bila kau mahu, silakan kau rawat. Bila kau tidak mahu, silakan tidak mempedulikan. Hadis riwayat Tirmizi. Ya Rabb, pantaskah orang-orang seperti kami masuk syurga? Jika setiap hari dosa-dosa semakin bertambah dan amalan kebaikan tidak satu pun dikerjakan, lalu kita tanamkan dalam benak bahawa kita akan bertaubat saat usia tua kelak, seakan ada jaminan untuk dapat hidup mencapai usia tersebut. Ya Rabb, pantaskah orang-orang seperti kami masuk syurga? Jika urusan akhirat dikerjakan di sisa-sisa waktu setelah urusan dunia selesai, lalu kemudian besok merasai diri akan masih hidup lagi. Ya Rabb, pantaskah orang-orang seperti kami ini masuk syurga, yang selalu memakan harta haram, harta kotor, harta yang tidak pernah disedekahkan, harta yang tidak pernah dikeluarkan zakatnya, tapi kita lahapkan semuanya. Ya Rabb, pantaskah orang-orang seperti kami ini masuk syurga? Jika pintu syurga yang kau sediakan untuk kedua-dua orang tua kami, malah kami rosakkan dan hancurkan akibat mendahakainya. Seakan-akan kita beranggapan bahawa mendapatkan syurga dari kedua orang tua semudah kita menyakitinya. Ya Rabb, pantaskah orang-orang seperti kami ini masuk syurga, yang hidup semauku sahaja tanpa mengindahkan asma'-asma'-Mu. Selama ini kita merasa bebas, sebebas-bebasnya. Padahal setiap detik yang Allah berikan akan dihisap kelak di hari penghakiman. Lalu bagaimana caranya kita dapat mencium bau syurga jika demikian sikap kita? Jangankan memasuki, menciumnya saja hanyalah angan-angan. Ya Allah, sesungguhnya aku ingin sekali berada di syurga-Mu.
tapi aku merasa tidak pantas tinggal di dalamnya. Kerana aku tahu bahawa syurga itu hanya untuk orang-orang yang bersih dari dosa, sementara aku kotor dan berlumuran dosa. Ya Allah, di satu sisi aku tidak pantas berada di syurga-Mu, tapi di sisi lain aku juga tak kuat tinggal di neraka-Mu. Ya Rabb, ampunilah hamba-Mu ini dari segala dosa-dosa. Aku bukanlah hamba yang suci, bukan pula hamba yang ahli ibadah, bukan hamba yang bersih dari dosa, bukan hamba yang dijamin syurga. Tapi aku adalah hamba yang selalu berusaha memperbaiki diri, yang selalu menyesal atas semua perbuatan buruk, semua dosa-dosa yang selama ini menjadi sebahagian hidupku. Allah yang Maha Pengampun, Dialah yang berhak mengampun segala dosa. Allah pemilik syurga, Dialah yang berhak memasukkan siapa saja ke dalam syurganya.